Kita bersua kembali uh, masih lagi dalam tajuk yang sama pemerkasaan bahasa Melayu di IPT. Masih lagi bersama Profesor yeah. Madya Dr. Nur Azrina binti Haji Omar Kiram, pensyarah UPM. Uh, jadi tadi kita bercerita berkenaan dengan a uh, bagaimana untuk kita nak martabatkan lagi bahasa Melayu. Tapi saya kira masih tidak cukup untuk kita betul-betul faham dan teliti bagaimana hala tuju bahasa Melayu dalam negara kita. Kalau kita tengokkan uh, saban tahun DBP mengadakan program Dekad Bahasa Kebangsaan yeah. DBK uh, dengan hasrat untuk menyalahkan jati diri dan juga citra bangsa Malaysia serta kemegahan terhadap bahasa Melayu hmm. itu sendiri, Doktor. Pada pandangan Doktor, adakah aktiviti DBK seperti ataupun seumpama itu dapat mengembalikan lagi kecintaan warga IPT terhadap bahasa Melayu? Baik ya, yeah, dekat bahasa kebangsaan merupakan satu program ataupun aktiviti yang telah diadakan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka yeah. yang sebenarnya bertujuan untuk memperkasakan ya bahasa Melayu ini pada peringkat tempatan terutamanya. Yeah. Jadi saya fikir dekat bahasa kebangsaan ini berdasarkan pengalaman juga. Mm -hmm. Memang ya di di Universiti Putra Malaysia maupun di universiti lain saya kira IPT lain juga sama juga turut meraihkan dekat bahasa kebangsaan. Mm -hmm. Cuma perlu diberi kan peringatanlah sedikit sini bahawa Uh, dekat bahasa Kebangsaan ini bukan hanya ditumpukan kepada satu-satu fakulti hmm. sahaja. contoh uh, fakulti berkaitan bahasa ke hmm. apa kan uh, sebenarnya DBK ini seharusnya uh, dilibatkan uh, dengan semua fakulti misalnya ya yeah. dan uh, mesti ada pengisian pengisian yang menarik uh, dan juga dapat mengetengahkan hmm. okay uh, apa ni nilai-nilai uh, yang ada pada diri pelajar terutamanya dan juga uh, kaki tangan supaya mereka dapat Berkongsi idea, ya. berkongsi uh, pandangan tentang hal itu bahasa Melayu hmm. uh, kan? Jadi kalaulah penglibatan ini dibuat secara menyeluruh, uh, saya percaya DBK akan uh, dapat berkembang dan hmm. juga dapat mencapai uh, hasrat ataupun visi, uh, misi yang ditetapkan. Ya? Hmm. Uh, masalahnya, Syahrul, hmm. uh, DBK ini uh, di setengah-setengah tempat tidak menyeluruh akan ha, ya. hanya mungkin uh, dilakukan oleh fakulti tertentu sahaja. Ya. Ha, fakulti lain mungkin uh, beranggapan bahawa ini bidang bahasa misalnya ya. kan. Mm. Ha, jadi sudah sampai masanya a uh, DBK uh, melibatkan uh, semua pemegang mm. taruh ya. universiti mm. kan mm. ataupun IPT mm. supaya roh dan semangat kecintaan mm. terhadap bahasa Melayu itu uh, dapat disemarakkan mm. dapat diperkasakan. Ya. Ha, kalau kalau hanya uh, apa fakulti tertentu golongan tertentu saja kan nampak sangat ni orang bahasa orang bahasa lah buat kan ha, tapi tak orang kejuruteraan orang sains pun kena buat ha. yeah. baik uh, bercakap okay. berkenaan dengan dalam universiti saya teringat yeah. kembali uh, berkenaan dengan antara ahli akademik dan juga ahli akademik mm -hmm. bahasa perantaraan mereka ataupun di universiti meletakkan KPI KPI yeah. untuk dicapai mm. namun kadang kala jurnal-jurnal yang diterbitkan itu dalam bahasa inggris yeah. bukan dalam bahasa yeah. melayu yeah. namun kemartabatan bahasa melayu itu sini mm. mahu diangkat Ya. Pandangan doktor bagaimana? Ini juga merupakan salah satu dilema Aha. tentang bahasa Melayu di IPT di UA kan? Okey, apa yang berlaku ni sejujurnya apa yang berlaku memang KPI antara lain menetapkan supaya seseorang ahli akademik itu menerbitkan artikel dalam jurnal yang bertaraf Scopus misalnya hmm. kan. Tapi kita tahu yang bertaraf Scopus bertaraf apa? dan sebagainya ya. kebanyakannya menuntut kita menulis dalam bahasa Inggeris. Betul. Kan jurnal jurnal di luar negara. Mm -hmm. jadi apa yang berlaku sebenarnya sekarang ya? Kita kata kita hendak memartabatkan bahasa negara kita. Mm -hmm. Malangnya ada sekatan Betul. Dalam kalangan ahli akademik kan saya sendiri tertanya-tanya kenapa uh, jurnal ataupun artikel yang diterbitkan dalam jurnal Dewan Bahasa dan Pustaka misalnya hmm. tidak dikira sebagai uh, salah satu daripada jurnal yang berwibawa tinggi kan ya, uh, Sepatutnya begitu hmm. uh, jadi uh, ini yang menyebabkan uh, sebenarnya secara tidak langsung hmm. kita tidak menggalakkan ahli akademik kita hmm. untuk berkongsi pandangan dengan menggunakan bahasa Melayu hmm. sekaligus hmm. menghalang menyekat bahasa Melayu menjadi bahasa ilmu. Hmm, ah ha, kan. Kadang-kadang uh, ubah tu. Ya. AI tu Ah jadi kadang-kadang kita punya matlamat kita untuk mengembangkan lagi bahasa Melayu itu terbantut kan. Ya, ya. Jadi mungkin di kalangan IPT itu sendiri ada beberapa program selain daripada DVK tu hmm, tadi yang perlu mereka lakukan. Seperti di UPM, apa hmm. antara aktiviti-aktiviti? Antara aktiviti, aktiviti ya, kami ada 3 minutes thesis ya. 3 thesis. Okey, okay. nama pun dalam bahasa Inggeris kan. Ah, Okey, dan uh, penyertaan dalam kalangan pelajar ini untuk uh, berhujah 3 minit berkaitan dengan thesis ya. Okay. Dan uh, ini hasil daripada idea di di uh, kita bawa ke peringkat antarabangsa juga ya. Okay. Jadi saya kira sudah sampai masanya a uh, adakan juga uh, dalam bahasa Melayu. Ya supaya uh, Pelajar-pelajar kita dapat menyampaikan idea-idea penyelidikan mereka dalam bahasa Melayu. Hmm. Kan? Kalau kita ada dalam bahasa asing, kenapa hmm. tidak dalam bahasa Melayu? Ha, itu satu, hmm. kan? Yang kedua, uh, saya melihat bagaimana program uh, seperti pidato, hmm. debat, satu ketika dahulu kalau saya perasan uh, kita mewawarkan tentang sudut pidato. Hmm. Ha, kan? Uh, kemudian COVID, apa yeah. jadi dengan sudut itu? Hmm. Ha, siapakah uh, yang memantau pengisian-pengisian uh, di ruangan tersebut ya? Yeah. Yang saya kira uh, wajar untuk kita Perhebatkan lagi aktiviti yeah. sudut pidato. Sebab pidato yeah. tu tak semestinya berpidato kan. Mm -hmm. Boleh juga dalam bentuk-bentuk uh, adat budaya ke apa yeah, dan betul. sebagainya peribahasa. Mm -hmm. uh, jadi ini yang saya kira uh, perlu dilakukan lagi. Uh, Alhamdulillah uh, kalau tanya di UPM lah ya di UPM mm -hmm. uh, memang uh, adalah pertandingan-pertandingan pidato sebenarnya dekat bahasa kebangsaan mm -hmm. dan sebagainya. Namun saya kira perlu ditambah lagi lah. Mm. Uh. Jadi uh, saya kira kalau kita ikutkan dari segi uh, pasaran atau pemasaran bahasa mm. Melayu peringkat global ini sudah cukup tinggi kalau kita yeah. tengokkan apa yang doktor katakan tadi yeah. pidato antarabangsa bahasa yeah. PABM misalnya hmm. hmm. uh, mendapat perhatian ataupun mendapat hmm. galakan daripada ahli-ahli uh, akademik di luar sana pelajar-pelajar hmm. di luar negara namun di manakah silapnya lagi doktor di mana kurangnya blind spotnya lagi doktor? Okey, kalau nak dikaitkan dengan tadi ya. <laughs> Okey, kalau kita pergi bercakap tentang bahasa Melayu di arena antarabangsa. Mm. Okey, pidato antarabangsa bahasa Melayu merupakan antara acara tahunan yeah. yang ditunggu-tunggu kan. Mm. Uh, tapi kalau tanya saya, saya fikir uh, format pidato antarabangsa bahasa Melayu itu perlu diubah. Yeah. Okey, perlu diubah yang mana? Mm. Bukan sekadar pesertanya uh, bercakap sama ada mengikut uh, skrip itu mm -hmm. uh, maaflah ya kalau yeah. kalau ada yang terasa. okey yang kedua ni mungkin uh, walaupun spontan ya mungkin spontan mm. yang yang mungkin uh, mudah misalnya untuk dijawab uh -huh. ya jadi uh, kita perlu mengubah format ini untuk melihat sejauh mana misalnya uh, peserta daripada luar negara ini benar-benar mm. menghayati mempunyai ilmu tentang bahasa Melayu yeah. uh, ini pihak madum uh, kena lakukan sesuatu <laughs> ataupun pihak yang berkenaan <laughs> ya sebab saya, saya kira sudah lama yeah. okey PABM diadakan <laughs> jadi uh, perlu dilakukan sesuatu dan pada masa yang sama pidato kita di di Malaysia ni kan ya. dari uh, soal bayaran Bayaran pun saya kira ini juga merupakan satu perkara yang dapat menaikkan motivasi. Betul. Kan? Kalau di peringkat sekolah rendah, ah cuba semak, tengok berapa saja bayarannya. Betul. kan? Sedangkan untuk bercakap di hadapan halayak ini tidak mudah. Betul. kan? Sekarang pun tak mudah kan? Heeh. Hmm. <laughs> sekarang depan kamera dah tak apa. Ah depan kamera kan. Tapi kalau kita nak katakan itu dari segi pupukkan jati diri, semangat berada di depan orang ramai hmm. itu, saya kira patutnya kalau doktor kata di sekolah rendah, hmm. patutnya di sekolah rendah itu dipupuk Ya. Di sekolah menengah patutnya hmm. digilapkan lagi. Ya. Di universiti maksudnya petik jari dah boleh cakap depan orang. Ya. Tapi sekarang nak cakap depan orang tu masih lagi malu lagi, Doktor. Tapi kalau Syairul kira kan sekolah rendah ha -ha. 6 tahun. Ya. Jadi 6 tahun, sekolah menengah hmm. 5 tahun, Betul. 11 tahun. Hmm. Kalau masuk tingkatan 6, 2 tahun lagi. Betul. Okey, 13 hmm. tahun. Kemudian masuk universiti masih lagi tidak cekap dan fasih bertutur dalam bahasa Melayu. Hmm. Ah ha, kan. Nak bercakap di depan gugup gemuruh hmm. itu satu hal lah. Siapa uh, yang itu gagal? tahu. Itu? Siapa yang gagal? Ah <laughs> ha, kan. Saya kalau tanya saya bukan soal gagal lah. Yeah. Ya soalnya uh, peranan yang harus dimainkan ialah mm -mm. pembuat dasar. Betul. Okey, pembuat dasar yang harus peka uh, tentang penggunaan uh, ataupun usaha kita untuk mm. memastikan rakyat Malaysia uh, mm. menguasai bahasa Melayu. Kalau uh, Syhrif uh, perasan, ya, uh, mm. kita kan kita selalunya kalau tengok rakyat Malaysia kita orang India, mm -hmm. orang Cina petah bercakap bahasa Melayu, kita mm -hmm. rasa kagumnya amat. Betul. Setuju. Betul. Kenapa? Saya pula jadi pengacara. <laughs> kita rasa kagum sangat. Ya? Tapi pernah tak kita kagum dengan orang Melayu cakap bahasa Melayu? Betul. Men, uh, uh, jarang kan jarang, jarang kan? So, orang Melayu cakap Oleh, orang Selain. Melayu yang cakap ya jadi saya nak jelaskan di sini orang India ke orang Cina ke orang Melayu ke ya sepatutnya tidak timbul kita rasa uh, kagum sesetengah kaum itu oh boleh bertutur sebab pada saya sebagai warga negara Malaysia semua kaum semua etnik yang mengaku sebagai warga negara Malaysia perlulah bertutur uh, dengan fasih dan cekap jadi tak ada timbul orang Cina orang India dan sebagainya akan. Ya. jadi ini merupakan saya harap kepada rakyat Malaysia supaya sesiapa sahaja yang menguasai bahasa negara sendiri orang inilah yang sepatutnya diangkat sebagai wira dan wirawati negara. Baik. Kalau kita kalau kita lihat kembali di uh, IPT uh, mungkin perkara-perkara ini patutnya diletakkan dalam silibus-silibus PDP itu sendiri, ha. di, Doktor. Mungkin kurang kot daripada silibus-silibus mereka ini yang perlu mengetengahkan bahasa Melayu. Mungkin presentasi pun kena buat bahasa Inggeris. Hmm. Presentation Bahasa Melayu apa? Bahasa Melayu. Bahasa Melayu apa? Melayu apa? Melayu apa? <laughs> Pembentangan. Pembentangan. Ah, tengok, saya jadi penterjemah <laughs> di sini. Ha. Okay, uh, Syairul, saya, aku iya. Uh, ha. Tadi gurau. Eh. Saya, tapi betul kan? Tak ingat betul, kan? Ha. Perkataan ha. tadi. Okay, nervous, Doktor. Uh, saya nervus. kan, uh, nervous tu apa? Nervous <laughs> gugup. <laughs> gemuruh. Dan gemuruh eh? itu belum sorry Doctor. tak Jadi saya nak beritahu selalunya macam saya kan khusus mm. keterampilan terampilan berbahasa Melayu ya. Mm. Di UPM ada kursus wajib kursus mm. teras pengucapan awam mm. untuk semua program ya tetapi saya kira tidak mencukupi. Mm. Maknanya program-program uh, lain daripada bahasa Melayu perlulah mewujudkan satu lagi program yang mencabar mm -hmm. minda pelajar, idea pelajar untuk mm -hmm. bertutur dalam bahasa Melayu. Sekurang-kurangnya ni satu lagi. Ah mm -hmm. uh, jadi barulah nampak kan khusus keterampilan berbahasa Melayu ke. Uh. Uh, kan. Uh, jadi di situlah ya uh, <laughs> saya kira uh, barulah kita dapat suntik secara perlahan-lahan ya. Mm -hmm. uh, bagaimana mereka harus rasa bersalah hmm -mm. sekiranya menggunakan bahasa melayu uh, yang tidak hmm. betul, betul kan hmm. macam contoh kalau menaip kan hmm. janganlah guna bahasa-bahasa yang celaru itu betul. ada rasa hmm. bersalah ambil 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 yang mana satu ambil. kalau message ambil <laughs> saya ambil saya <laughs> ambil kan? dah gagap. agak selalunya orang ha. kalau menulis ha. dia akan tulis kalau dalam tesis ke mana ha. ke artikel ambil kalau dalam whatsapp selalunya ambil ambil, ambil, mm -hmm. ambil kan mm. tapi kita kena ada rasa bersalah dalam diri kita sebab kita je lah ikut yang sepatutnya mm -hmm. kan mm -hmm. okay? betul betul <laughs> <Dato>, kita <laughs> dah berada di penghujung slot pemeriksaan Bahasa Melayu di IPT ini. mungkin ada sedikit kesimpulan harapan doktor berkenaan mm -hmm. dengan usaha dalam kita memperkasakan bahasa Melayu di IPT sekaligus martabatkan bahasa Melayu itu di peringkat global. Okey. Hmm. Saya percaya ya semua pihak pun sedang melakukan pelbagai usaha yeah. untuk memperkasakan bahasa Melayu ya khususnya di IPT. Betul. Jadi kalau sekadar bercakap saja tetapi tidak didengari oleh pihak atasan oleh pihak pentadbir hmm. saya kira sama saja. Lima tahun akan datang syarul akan panggil saya dan saya bercakap perkara yang sama. Hmm. Ya jadi <laughs> saya mohon kepada peneraju IPT dan UA untuk untuk sama-sama mempunyai aspirasi untuk membangkitkan semangat cintakan tanah Melayu dalam kalangan warga IPT. Ya. Ha, kan? Kalau kita tidak melakukan perkara ini sebenarnya kita akan rasa bersalah sehingga ke akhir hayat. Betul. Ha, kan? Sebab apa? Sebab <laughs> jangan sebut nervous. <laughs> Sebab bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara kita. Betul. Jangan biarkan bahasa Melayu merempat mm -mm. di bumi sendiri. Allahuakbar. Saya nak, Kejau, Saya nak salin kejap, doktor. Saya nak salin. Apa kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Prof. Madya, Dr. Noazina ya. binti Haji Umar Ikram, uh, Pensyarah Fakulti Bahasa Modern dan Komunikasi Universiti Putra Malaysia kerana ya. sudi menerangkan masa pada bersama kita pada hari ini. Uh, selamat menjalani ibadah puasa, ya, doktor. Terima kasih. Kita akan lensa IPT, kita akan berehat seketika, kita akan beri selepas ini bersama seorang lagi tetamu kita akan bawakan kepada anda.